Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Panas sahabat-sahabat semua. Inilah yang berlaku sahabat semua. Dan saya jangka dan pada pandangan saya ini dalam modus operandi yang dilakukan oleh geng-geng Tebu Katap daripada pembangkang seperti Sadik Sipak Raga. Ya, begitu juga dengan Wan Saiful, Wan Jana Wibawa. Mereka akan buat tuduhan liar, ya berita-berita palsu di dalam Dewan Rakyat, dan akhirnya yang menyambung cerita mereka itu adalah pihak walaun-walaun yang boleh kita anggap sebagai tidak punya otak. Mereka akan sambung dan hangatkan berita itu di media sosial seperti mana yang berlaku. Kononnya seperti mana tuduhan daripada Sadik Sipak Raga ini, kononnya kerajaan menyekat ya mana-mana posting video di TikTok hanya karena takut dikritik dan sebagainya. Sedangkan hakikatnya sahabat semua, kalau kita lihat Walaun dan Sadik Sipak Raga ini hebat ya, hebat memperbodohkan orang. Ya, beza request dan juga arahan pun mereka tidak tahu sahabat-sahabat semua. Jadi mari kita ikuti kenyataan media ini yang nampaknya pihak Walaun-Walaun Sitro Tentera Cyber Perikatan Nasional semakin hangat ya mengungsikan dan juga menyambung kenyataan daripada Sadik Sipak Raga ini. Jadi kalau kerajaan boleh sekat sendiri, tak perlulah request itu antara komen-komen daripada warga maya. Jadi menarik ya untuk saya kongsikan bersama dengan Anda sahabat-sahabat semua, yang mana kenyataan media ini saya petik daripada Harapan Daily. Ya, golongan Sitro katanya yaitu Laskar Cyber Pembangkang dilihat cuba menyambung naratif ahli parlimen Muar Sadik Sipak Raga, kononnya kerajaan menurunkan kandungan di media sosial karena takut dengan kritikan rakyat. Malah Laskar Cyber Perikatan Nasional turut gigih mengemukakan bukti dengan penyebaran tangkap layar berita dalam sebuah portal bertajuk Meta TikTok Report Jump in Malaysia Government Request to Remove Content in 2023. Walau bagaimanapun, cubaan Citropen itu untuk mengeksploitasi kata request dalam berita The S itu kemudiannya hanya dihujani kecaman warganet atau warga maya. Jadi ini yang saya katakan tadi, perkataan request itu pun Walaun dan juga Sadik Sipak Raga ini tidak faham, atau mereka buat-buat tidak faham demi untuk mencapai naratif politik fitnah mereka. Request itu membawa maksud bukan arahan. Ya, request itu maksudnya memohon ataupun ya meminta dan bukannya satu arahan atau order, onde-onde. Jadi request dalam bahasa Melayu maksudnya permintaan. Takut tak faham perkataan itu antara kata-kata daripada warga maya. Jadi mungkin salah timbalan menteri ini juga lah ya, masa-masa membuat jawapan ya, mereka menggunakan bahasa Inggris, katanya request. Ya, kalau walaun-walaun ini mungkin request itu bagi mereka adalah arahan. Ya, mungkin itu yang mereka fikirkan sebab bahasa Inggris mereka ni tidak ramai yang boleh memahami bahasa Inggris. Pasal itu mudah sangat diperbodohkan. Dan request not necessarily must be granted. Ya, maksudnya request tidak selalunya akan dipatuhi sekiranya mereka meminta permintaan. Jadi kalau kerajaan boleh sekat sendiri, tak perlulah nak request Meta dan TikTok. Kata ini antara kenyataan-kenyataan daripada warga maya ya. Jadi kalau ada request mesti kena nyatakan sebab, dan sebabnya berita palsu. Ini hang bersuara macam orang makan tak. Tak ada pun kena sekat dengan kerajaan. Demikian antara kecaman netizen terhadap dakwaan penyokong Perikatan Nasional. So ini antara capture atau poster yang sedang dimainkan oleh geng-geng cyber trooper ya daripada Perikatan Nasional. Mereka memotong ayat di sana ya, komik Malaysia Madani, kebebasan bersuara, Tenio Ching Spin, itu antara kenyataan-kenyataan ya daripada walaun termasuk juga ya Sadik Sipak Raga. Meta TikTok remove report jump in Malaysian government request to remove content in 2023. Jadi inilah yang sebenarnya sahabat semua. Request itu pun mereka tidak faham maksud, apatah lagi ya perkataan onde-onde. Jadi kalau semalam ya timbalan Menteri Komunikasi Teo Ni Ching
pada sidang Dewan Rakyat memaklumkan bahawa penyedia platform media sosial tidak menerima sebarang arahan daripada kerajaan untuk menurunkan mana-mana kandungan. Sebaliknya, kata ahli Parlimen Kulai itu, penyedia platform media sosial seperti Facebook, TikTok dan X akan membuat penilaian sendiri. So apa maksudnya di sini? Kalau ada kerajaan melihat satu video itu boleh dianggap sebagai berita palsu, mereka minta request kepada TikTok untuk diturunkan. Soalnya adalah TikTok tidak menerima mana-mana arahan daripada kerajaan. Mereka adalah company besar. Di Amerika Serikat pun pernah berlaku seperti itu apabila pemimpin daripada kerajaan US meminta untuk satu video diturunkan tapi tidak dilakukan oleh CEO atau CEO daripada TikTok ini. Jadi maksudnya sahabat semua, TikTok ini tidak boleh dipengaruhi ataupun tidak boleh menerima arahan mana-mana sebab mereka bukan badan kerajaan. Bukan badan kerajaan Malaysia, apatah lagi badan kerajaan daripada Amerika Serikat. Mereka punya garis panduan. Garis panduan itulah, ya, kalau mereka anggap hatred, kebencian, video-video kebencian, video berita palsu berkaitan dengan agama yang melampau kenyataannya, ya, dan juga banyak lagi ya guideline yang berkaitan dengan kanak-kanak, eksploitasi kanak-kanak. Semua perkara-perkara video seperti ini akan diturunkan oleh algoritma daripada TikTok itu sendiri secara automatik. Ya, yang lain itu perlu request. Contohnya seperti mana yang dinyatakan oleh Tio. So inilah sahabat-sahabat semua bagaimana nampaknya ya geng-geng daripada Sitro Perikatan Nasional ini begitu bangang sekali ya memahami perkara ini. Kesian sungguh mereka sahabat-sahabat semua. Jelasnya lagi, mengikut prosedur Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM akan mengemukakan permintaan kepada penyedia platform apabila menerima laporan berhubung kandungan sensitif di media sosial. Menurutnya, penyedia platform media sosial terbabit akan membuat keputusan sendiri sama ada mereka bersetuju dengan pandangan SKMM dan juga kerajaan. Sekiranya satu kandungan diturunkan oleh platform tersebut, bermakna platform itu juga bersetuju dengan penilaian dan judgement dan permintaan daripada pihak kerajaan. Jadi sebenarnya ada juga permintaan daripada kerajaan yang ditolak oleh mereka, iaitu TikTok, kata Ni Cheng pada satu sesi soal jawab ya apabila disoal oleh Sadik Sipak Raga. Jelasnya 7,000 kandungan media sosial pada tahun lalu mempunyai ucapan kebencian berkaitan isu 3R, bangsa, agama, dan dan berita palsu telah diturunkan. Angka itu jauh lebih tinggi berbanding 271 kandungan pada tahun 2022 dan 170 pada tahun 2021. Maksudnya 7,000 yang diturunkan jumlah keseluruhan itu adalah ketika pembangkang hari ini menjadi pembangkang. Sitro ataupun tentara-tentara cyber mereka ya begitu hangat menyebarkan berita-berita palsu, ya, memainkan sentimen 3R, bangsa, agama dan juga raja-raja, dan juga berita-berita palsu yang mereka katakan, terutamanya ya geng-geng seperti Papa Gomo, Cik Gubat dan banyak lagi sahabat-sahabat semua yang kini satu demi satu berdepan dengan pendakwaan kerana membuat berita palsu, menjajah fitnah di media sosial seperti TikTok ini. Jadi jelas ya, jelas bahawa walaun geng-geng sapu bersih, geng-geng tebuk atap, ya, termasuklah Sadik Sipak Raga ini memang sangat hebat ya di dalam mengeksploitasi video-video yang dimuat naik di TikTok ini, sahabat-sahabat semua. Sehingga akhirnya mereka katakan TikTok mengikut arahan kerajaan, sedangkan kerajaan hanya request, bukannya memberi arahan. Mungkin mereka tidak faham perkataan request itu. Jadi kita tukar kepada kerajaan memohon permintaan, bukan memberi arahan. Memohon permintaan daripada TikTok untuk mendelete ya mana-mana video seperti mana yang dikatakan oleh timbalan menteri ini. Itu pandangan saya sahabat semua. Sebab saya sendiri sangat memahami dengan isu-isu guideline ini ya, sebab TikTok, Facebook dan juga YouTube ini mereka mempunyai garis panduan, community guideline yang hampir serupa, hampir sama dengan perkara-perkara sensitif, tidak boleh diposting. Kalau ada saja tanpa ada arahan daripada mana-mana kerajaan, kalau ia menyalahi garis panduan yang telah diberikan oleh YouTube maupun TikTok maupun Facebook, mereka akan
buang video tersebut. Dan kadang-kadang kalau 2-3 kali, untuk pertama kali dibagi arahan, lepas tu posting video, lepas tu kena delete, dan kali yang ketiga bukan saja video mereka di-delete, tapi account mereka juga akan digantung. Ini bukan arahan daripada kerajaan, sahabat-sahabat semua, tapi ini adalah community guideline daripada media sosial, platform media sosial seperti TikTok, Facebook, YouTube dan sebagainya. Jadi, terima kasih sahabat semua. Bagi anda yang mempunyai fikiran yang rasional, jadilah ya rakyat yang rasional. Jangan menjadi seperti walaun-walauntit yang begitu mudah diperbodohkan, yang begitu mudah dipermainkan, diperbudak-budakan oleh pemimpin-pemimpin seperti Saddiq Sipakaraga ini, ya seperti Wan Saiful Janawibawa ini, sahabat-sahabat semua. Jangan ya, sangat-sangat memalukan kalau anda percaya dengan individu-individu seperti ini yang ternyata mereka bukanlah ikon seperti yang anda harapkan ya. Terpalit, ada sedang didapati bersalah, ya ada lagi sedang dalam pendakwaan dan sebagainya dengan projek Janawibawa itu. Jadi terima kasih sahabat semua. Sampai di sini saja, izinkan saya untuk mengundurkan diri, dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapapun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saya daripada Alright Dapat Channel. Kita berjumpa lagi. Bye bye.